แล้วน่ะมีเหตุผลที่ต้องสู้หรือเปล่า C'est un bon endroit pour se battre. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Two.
Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win. Shut down. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah.